ukhruj minha fa innaka rajim. Baca hadis ini baik. Orang kena saya ini baca. Ukhruj minha fa innaka rajim. Ukhruj minha fa innaka rajim. Ukhruj minha fa innaka rajim. Baca setengah kali. Jadi bagi orang yang tak kenal sini pun, kalau takut dalam bahaya, baca setengah kali. Ini kalau kenal sini. Jadi moga-moga dengan wirid itu Allah bagi kita terlepas daripada musibah ataupun bala yang menimpa kita, insya-Allah. Elok kita amalkan, insya-Allah.